Assalamualaikum, saya Hairul daripada ZM Grid. Saya akan tunjukkan sebersikit cara penggunaan Quest Extend. Alright, kita boleh rujuk juga dia punya manual. Kalau manual ni dia akan tunjuklah. Nombor satu ni power mode ni. Power mode dia, yang ni ground balance dia, yang ni dia punya pinpoint. Yang ni untuk up dan down dan juga untuk pindahkanlah pergi ke kiri atau ke kanan. Okay, model ni mudah je. Maksudnya yang ni button on dia. Okay, model ni pakai rechargeable lah. So bila dia kena dekat dengan objek, memang dia berbunyi lah. Dia akan ada siren. Okay, untuk pergi kepada menu dia yang ni lah. Okay, dia punya menu bawah ni je. Okay, macam ni, ni sensitivity dia. Sensitivity dia macam ni, saya letak dekat 3 lah. Dekat 3. Bila kita tekan ni, sensitivity ni kita boleh naikkan. Okay, kalau dia H tu dia high lah. Tapi normally dia untuk permulaan kita mula dengan 70 dulu. Sensitivity dia 70. Alright. Lepas tu yang ni dia punya accept reject. Yang atas ni kita tak usik lah sebab kita nak collect semua. Yang ni pada mood cincin. Okay, eh? Ni gambar cincin ni. Eh? Cincin, lepas tu ni all metal, ini coin, ini yang mood ni kita jarang pakai lah. So prefer yang pakai yang gambar cincin ni yang mula-mula dia. Okay, tekan sini dan ini untuk volume lah. Untuk dia punya tone. Tone ni terpulang lah kita nak pakai berapa. So tone pun kita boleh ubah. Kita pakai C3, C2 ni bergantung. Yang ni tak ubah pun tak apa. Bergantung kepada kita dah pakai. And then dia punya ni function untuk ground balance. Ground balance dia tekan dan macam biasalah. Kita perlu pump pada tanah. So jom kita tekan dan kita pump pada tanah yang tidak ada. Kita tekan ni pump. Okay. Sehingga dia ada bunyi tu. Okay, dah bunyi tu okay lah. Itu untuk function dia punya ground balance. So yang lain lagi dia punya fungsi adalah yang lain tu lah. Backlight volume tu boleh tengok pada manual ni dah jelas. Tapi saya nak tunjukkan fungsi dia macam tu je lah. Dia tak susah. So untuk tukar kepada all metal macam ni, kita ambil ya, tekan ni, tolak sini. Okay, gambar ringgit yang ni starting daripada sini. Dan yang gambar orang ni, menu ni. So dia akan baca daripada, kalau gambar orang ni, dia akan baca daripada nombor yang ni lah. Dia punya ID ni kita tengok daripada sini. Okay, bacaan dia punya sini. So bila dia aktifkan benda ni, maksudnya dia akan baca daripada sini lah. Kita boleh pakai yang ni. Kita boleh pakai yang macam ni. Saya tak galakkan lah sebab dia cuma detect daripada sini. Dia detect daripada sini. Jadi saya lebih galakkan pakai yang ni lah. Sama ada yang coin ni, gambar cincin ni, ataupun yang gambar yang ni, gambar orang ni. Alright, kalau nak ambil yang gambar cincin ni, dia lagi cantik. Maksudnya kita akan collect semualah. Starting daripada sini, dia akan baca semua barang. Alright, itu saja cara penggunaan dia. Okay, nak off dia, off sini je. Off lama, okay lah. Itu saja. Terima kasih.